거 진짜 알다가 못 나오는 셈이야. 이거 mana Mimi tahu kalau dia ada masalah baru dia berenang malam-malam. Eh, Mimi tahu lah. Semua rahsia Angah tu kena pakai Mimi, okay? Eh. Okeylah, kalau nak keluar jumpa kat Zufa. Eh, tak habis-habis, Zeti. Kahwin cepat-cepat tak nak. Angah pun satu hal. Tak boleh ni asyik bemo je. Tak tahu lah kenapa dengan dia. Eh, bebel je dia ni. Eh. Masalah yang pribadi dulu? Tak ada. Tak ada gas. Tentu nantu olok-olok papa ni. Kan? Dia berhenti kerja, Abah. Kenapa pula? Apa yang terjadi? Angah terlalu push di sana. Benda tu buat dia kecil hati. Dan dia ambil keputusan untuk berhenti dari syarikat ni. Let me ask you something. Apa sebenarnya berlaku sampai Angah marah sangat kat dia? Saya tahu Papa, Alin tak ada buat apa-apa yang boleh merosakkan imej syarikat kita. Masalahnya macam ni, Pak. Ada seorang budak lelaki ni gampang dengan dia. Budak lelaki tu selalu rosakkan hidup dia. Sampai dia hilang banyak benda. Dia hilang diri dia sendiri. Saya tahu Papa, Cik Alin tu single. So apa masalahnya? Masalahnya Angah tak suka. There you go. Angah, your heart knows what the mind don't do. Deep inside your heart, you already know what to do. Your heart never lies to you. And who knows? One day, very soon, you will receive our invitation card. Listen to your heart. Yeah. Cinta dan Alina.